Kita ada soalan daripada Syab Yusof. Alright, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tengok dan like je selama ni. Untuk julung kali, oh, tengok dan like saja eh. Dah berapa lama eh awak bekerja sebagai CCTV? Alright. Okay, untuk julung kalinya nak minta bro review John Cena yang ada. Boleh, John Cena. Okay, ready? Jom kita cari. Ni punca itu hari ni. Ni live itu hari. Tak kemas lagi, babe. Kita itu hari kita main wrestling kat sini tau. Alright, mana John Cena ada kat sini. Tu. Ni John Cena, jom review. Aku bengang betul lah itu hari. Aku live mula-mula 100 lebih orang tau. Tengok tau, ujung-ujung berapa? 6 orang. Alright, ini John Cena yang baru Abang Brock dapat itu hari. Nampak kotak dia ni, John Cena. Alright, dia ada bagi, dia ada bagi extra hand. Okay, kat sini John Cena. Nampak cantik tak figure dia dalam tu? Alamak, cantik lah dia kan. You can see me right? Kelakar kan? Alright, ni dia John Cena. Hui, nampak? You can see me, mate. Dia boleh buka topi dia. Okay, alright. Kita tengok topi dia. Tengok topi dia. Kalau boleh ni lah. Kalau clear, rasa tak clear ni. Blur kan? Okay, alright. So, ni topi dia. Okay, dia dapat dengan rantai dia ni. Rantai dia macam kelakar sikit lah kan? Macam kelakar sikit. Tapi, buat-buat ada boleh lah. Alright. Okay, John Cena, tengok detail dia, jom. Right. Tengok tu, muka dia memang, heish, tak tahu nak cakap lah. Memang padu lah John Cena ni. Real, babe, muka. Nampak? Huh. Right, belakang, jom kita buka baju dia. Kita tengok macam mana. Nah, six pack kat belakang. Six pack kat belakang, babe. Okay, nampak ni, body dia. Hoi, cantik, nampak. Nampak tu, semua memang cun lah. Tengok. Kita tengok seluar dia, cantik gila. Tengok, oh, berketul-ketul, babe. Dia punya muscle. Okay, ni kasut dia. Right. Macam Syab Yusof, puas hati tak? Memang cun gila, babe. Alright, itu sajalah perkongsian video review WWE figure untuk kali ni. Kalau korang nak tengok figure-figure yang lain, korang boleh drop korang punya request di ruangan komen. Jangan lupa like, follow dan share. Saya Abang Brock, you can see me. Assalamualaikum. Bye-bye.